Machine gun. Tuh, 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 tuh. Oh, oke. Iya, iya, iya. Hai, assalamualaikum. Saya Aki Zulkifli. So, untuk video kita kali ni kita nak main mercun. Mercun. Afiq Kentang mana? Okay, so ini ialah bilik demo sebenarnya. Ah, bilik demo yang selama ni Aki tunjuk. Ini sebenarnya bilik Atif. Ah, bilik abang Akil. Ini bilik pengantin. Morgan dia nak kahwin. Bilik pengantin. So, dia nak kahwin. Akil akan sambut dia punya pengantin tu dengan mercun. Sebenarnya mercun tu nak main masa malam raya Aidil Adha. Lepas tu dah penat sangat berniaga, balik punya gondok, dah penat-penat, balik terus tidur. So, hey, kau dah tak sabar nak kahwin ni? Eh? Ha, tak sabar. Kau dah nak kahwin lagi berapa hari je kau dah nak kahwin? Kepak-kepak ke bunga. Okay. So kita nak tengoklah Akil ada beli mercun untuk kita sambutlah abang kita nak berkahwin nanti. Nak kahwin lah. Eh, anak kau nak kahwin. Okay, so Akil ada beli mercun dia tak banyak lah, tapi mercun apa kita akan bercerita tu? Pengantin baru semua. Nanti kena cap. Okay, so kita kita punya mercun tak ada macam dulu lah, macam sebelum ni. Eh, diam. Kalau orang YouTuber bercakap, kau diam. Kalau kau nak bercakap, kau cakap saya nak bercakap. Okay, saya nak bercakap. Okay, nak cakap apa? Cakap. Anak lah. Satu-satu. Aki tak faham. Tidur lah adik, tidur. Lagu apa? Takutlah burung hantu. Lagu apa tu? Ada TikTok pun. Lagu pasal apa? Dia ada lagu ke? Ada. Nanti copyright? Bukan. Alah, kacang ketok. Oh, tak best lah lagu dia. Okay, kita yang best ni sekarang nak main mercun. So, Akil akan tunjukkan beberapa mercun. Mercun dia tak adalah macam sebelum ni. Mercun dia lain sikit. So, satu. Ada tiga. So, kita tunjuk yang pertama. Yang paling hebat sekali. Siapa budak tu? Oh, budak ni. Oh, ni. Satu, tidaklah adik, tidak. Takut burung hantu. Burung hantu punai duduk. Eh, dia pukul adik dia. Tidur adik dia. Oh, ya Allah, dia macam grip. Alah. Jubok. Lah, macam tu je. Tak best. Yang best ialah bila kita main mercun. So, mercun yang pertama, kita ada mercun tarapom-pom-pom-pom. Ini ialah mercun Happy Booms. Ada 240 das. Tengok ni. Kat sini tulis 240 das. 240 shots of brilliant color and long crackle star. This item is the big boss. So ini kita akan tembak lah. So kau macam kau nak kahwin kan? Aku tembak pom-pom-pom. Tapi kita pakai malam ni juga. Kita nak tunggu pengantin ni lambat sangat. Pengantin perempuannya di Kelantan ke KL? Kelantan. Di Kelantan. Tengah bersiap sedia deh. Demo tak kena bari. So ya, kita nak rai ke pengantinnya. So okay, nanti kita bakar-bakar yang ini. Ini yang pertama, harga ni je mula-mula dikata RM80. Minta kurang-kurang dapat RM75. Lepas tu cakap lah boleh lah 200 dia kata tak boleh. Kita bagi RM60. Lala ambil satu je. Dapatlah RM60. Dapatlah jimat RM20. Kita tawar-tawar untuk machine gun ni. Ni macam machine gun juga ah. Dia kata pegang bahagian ujung je. Yang atas ni dia akan meletup lah pom-pom-pom-pom-pom. Macam tu. Bakal atas pengawasan orang dewasa. Yelah. Pak, kalau papa tahu banyak budak-budak kan. So, pakcik-pakcik biasalah mulut bebel. Nak suruh kita jaga-jaga. Kita tahulah kan. Mestilah ada mak bapak kena tengok nak main macam. Tapi korang pun tak boleh main benda ni. Yang tua-tua je. Yeah. So, untuk orang yang nak kahwin boleh. Okay. So, yang kedua kita ada cara pom-pom-pom-pom. Yang ini ialah bunga api. Dia kata bunga api macam bunga raya. Bunga raya dia akan
pengantin. Ah, macam pengantin. Ah, pengantin dia letak kiri kanan lepas tu. Ya, ada 5. Benda ni harga berapa belai? RM15 ke RM20? Tak ingatlah. Ah, boleh lah, murah lah. Lepas tu yang terakhir sekali tarapom. Yang ini harga dia RM60 ke RM50? Tak ingatlah. So yang ini yang korang tahulah, atapum. Pum pum. So sekarang ni dah pukul berapa? Dah pukul 3 pagi. Dah pukul 3 pagi ke? Bukanlah menipu. Oh, menipu. Dah dah pukul 3. Dah pukul 3 pagi. Gelap lagi, ada bergaduh anak beranak kat belakang tu. Okey. So kita akan bakar dan pum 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 3 pagi. So okeylah kan? Tak siapa tahu kan? So jomlah kita main bakar-bakar kat luar rumah. Let's go. So ya, yeah, malam-malam patutnya dah kunci rumah ya, tapi demi sesuap nasi main mercun. So jom kita keluar rumah, kita main mercun. Eh, boleh? Tak payah. Oh, nampak sangat dah tak tahu. Okey, takkan nak bagi tahu kau orang kan nak buka pintu macam mana, nanti kau masuk rumah Akil. So papa lah yang kunci tu. So kita nak main bakar-bakar and kita dah ada kita punya apa? Pemetik api. Pemetik api ke apa? Mana tadi? Oh ni. Warna ungu ni. Nampak tak? Warna ungu ni. Kita akan tembak lah dan kita akan bakar. Let's go. Jom. Lari ke sana. 3. Sikit depan. Okay. So. Okay. So sekarang ni. Kita nak main. Yang mana dulu kau nak main? Kau nak main. Mesin gun last lah. Mesin gun last. Okay. Bagi last lah, bagi finishing, dulu. Finishing. Kita main bunga api dulu sebab nak kahwin. Yang nak kahwin dulu eh. Kita main yang benda ni, yang murah ni. Tak adalah murah sangat. Tapi membazir jugalah kalau kita main benda ni kan. Betul. So, kau ambil satu. Allah. Okay. Aku ambil satu. Tarapam. Nampaknya tengah-tengah malam ada motor lalu lalang. Ada orang lalu lalang. Sabar. Dia tak nampak kita. Dia tak nampak. Silau. Dia tak nampak kita. Silau. Okay, so kita akan bakar. Wah. Tapi letak kan? Jejak, aku letak kat sini lah. Dia kata benda ni kena kemah. Tak tahulah. Benda ni macam mana? Akhir takut benda ni. Benda ni baling ke letak eh? Shoot flaming balls. Ada tembak. Pam. Dia tembak sekali ke? Dia tembak atas lah. Dia macam bunga raya lah kan? Buat tak. Bukan. Buat demo. Oh, happy buat boom eh. Ini letak atas. Alamak. Aki takut lah. Okay, kita... Nah. Aki nak main tapi tak tahu apa benda. Okay. Jom. Mari kita. Papa tegakkan ni kot. Papa tegakkan. Nak lekat kan? Takut dia meletup, Pa. Pa. Baru je bakar hantu kat sini. Teringat pula kita main bakar-bakar hantu. Main bakar-bakar hantu. Bakar bulu ayam lepas tu kita campak kat sana. So kita nak tengoklah apa akan terjadi. Okey. Lari. Go. Lari mama. Wow. Kau pegang cimai. Wow. Wow, begitu rupanya. Ingatkan dia naik atas. Pum. Tak ada pun. Oh, habis dah. Wow, asap. Okay, so ingatkan dia meletup ke atas. Rupanya dia macam selamat pengantin baru je. Okay. So aku nak sambut betul-betul kau macam pengantin baru. Sini. Oh, okay, aku letak ni kat sini. Okay. Nampak bawah cahaya. Sini. Tak apa, dia mengibak biasalah. Benda mengecun. Tak apa, sini je. Okey. Tak ada, tak kena. Sini aku. Orang nak bakar. Papa orang punya mengecun. Okey, 1, 2, 3. Engkau pengantin kau nak jalan mana kejap lagi? Okey, sini. Kau lompat dah. Okey. Penakut. Oh, okey. Sekejap. Kita lompat sama-sama. Satu. Sakit. 1, 2, 3. Dia
Oh, Akil pula lompat. Yeah, Akil tak berani nak lompat. Tadi kau naik. Tadi kau lompat tu sakit tak? Tak sakit, tak sakit. Tak sakit. Okay, steady. Anak jantan. Okay, so next. Kita main machine gun lah pula. Kita yang tu. Machine gun. Machine gun lah, kata finishing. Aku rasa finishing yang tu kot. Okay. Sebab finishing dia akan meletup-letup. Ha, benda ni akan meletup-letup kan kat atas. So, Ana lah birthday kau pula. Kau yang nak kahwin kan? So, aku tolong bakar kan? Kau tolong bakar. Dia kena buka bagi atas dia dulu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Dia ada dua. Ni jangan pegang bagian ni, panas nanti. Okay. Bagian bawah, okay? Okay. So, bismillahirrahmanirrahim. Papa ni. Kepala dia tak ada, rambut dia tak ada. Okay. Ada hilang lagi kan jaga dia. Dia tembak aku nanti. Bismillah. Dia tembak satu-satu ke dua-dua? Dia ada dua sumbu. Pak, satu-satu dua-dua. Dua sumbu ke satu sumbu eh? Dua-dua. Satu kot. Dua sumbu kot. Okay. Ya, habis lah. Dua-dua lah, aku tembak dua-dua. Sabarlah. Eh tak. Aku set kena. Tak ada siap kan habis lebih bagai sumbu. Ya Allah, takutnya. Benda ni mesin, benda ni macam machine gun tau. Siapkan semua. Tak apalah, tak apa. Boleh. Tak apa, aku bakar dua-dua. Bismillahirrahmanirrahim. Aku takut ni. Oh. Dia terbakar satu je. Ha. Oh. Alah. Wow. Machine gun. Tuk. Tembak. Tembak bawah sikit. Kena elektrik. Bawah sikit. Ha. Afiq kentang di atas. Afiq kentang. Yeay, dah habis. Dah habis, Mat. Sekejap 240. Habis dah. Habis RM60. RM60 habis. Aduh, kena menipu. Kencing. Dalam ni tak ada 240. Dah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dah kau kira lah sampai esok. Okeylah. So, sangat-sangat menghampakan ya bunga api tu. Apa kau nak lagi, Afiq kentang? Yes, kita kena scam. So, kita bakar tengah-tengah ni pula. Kita nak tengok bunga api meletup. Boom, kebab boom. Yang ini. So, macam mana eh? Dia punya sumbu kat belah mana eh? Aku pun tak tahu. Sekejap, tepi. Biasa pun dah tepi. Tepi ni. Okay, kita so. Mana ada kereta? Wajar punya Afiq. Tak ada kereta. Scam. Afiq, Cik Man punya pokok pisang. Pokok pisang Cik Man, weh. Pokok pisang Cik Man. Habislah. Macam terbakar, layu. Man. Kesian. Dah, ni. Okay. Akil akan bakar eh. Bismillah. Letak je macam ni boleh ya? Bismillahirrahmanirrahim. Jap. Nak letakkan batu ke? Takut dia bergerak kan? Kiri kanan dia. Kalau dia tertembak pula tempat lain kan? Bismillahirrahmanirrahim. Lari. Lari ke belakang lagi. Pinggang dia. Satu. Allah. Wow, kuatnya. Allah, cantik. Oh, mak kau meletup. Wow. Kuatnya. Ya Allah, kuatnya. Weh, mak. Kuatnya bunyi. Weh, ya Allah. Mak. Mak, kuatnya. Wow, habis dah. Yeah. Selamat pengantin baru. Wow, bestnya. Selamat. Dah. 5. Hanya 5, habis. 10, 15, 20, 25, 25. 25 das. Tapi best lah kan? Aku rasa ni lagi best. Oh, ni lagi best kan? Kan, daripada beli yang machine gun tu. Machine gun tu 240 je. Menipu. Membazir dalam membazir. Lepas mahal tu, mahal pula tu. So, aku rasa yang tu lagi best. Ya Allah, Afiq. Kau hati-hatilah. Kau gila ke? Ha? Kau gila? Kau tengok Afiq kentang tak ada kerja. La ilaha illallah. Oi. Masuk. Nenek. Alah, hai nenek Akil baru kejap keluar rumah. Dia terbangun tidur. Pukul 3 pagi kan orang main mengecun. Ya Allah, dia tak nampak dah. Okeylah. Sorry. Okeylah, jadi
Terima kasih semua tengok video kita kali ini. Yeay, dah habis. And selamat pengantin baru Atif yang tak lama nak kahwin. Tak lama lagi nak kahwin. So Aki pun akan buat vlog lagi dia kahwin nanti. Jadi terima kasih semua tengok video kita kali ini. Macam biasa jangan lupa tuk like, subscribe, turn on notification. Ting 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 ting. Ada mak ke? Aki kahwin lambat lagi. So kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum. Bye. Ni tidur ni.